Wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Taala dapat kita solat maghrib dan seterusnya kita berada dalam majlis ilmu, dan pada malam ni kita meneliti ayat pilihan, itu ayat daripada suratul Kahfi. Suratul Kahfi surah yang ke-18. Beberapa ayat mulai daripada ayat yang ke-103. Tema pada kali ini adalah berkenaan dengan orang-orang yang paling rugi amalan dia. Orang beramal, ada amal, ada amal ni makna perbuatan-perbuatan, aktiviti kehidupan, tetapi dia, Allah kata apa yang dia buat tu tak betul dan dia jadi golongan yang paling rugi. Apatah lagi dia sangka dia ni dah buat betul. Di sini kita tak mahu kita diheret, diperangkap menjadi golongan yang paling rugi. Selalu kita baca dalam surah Al-Asr, manusia semua rugi kecuali orang-orang tertentu yang tak rugi. Di sini pula kisahnya orang paling rugi. Mari kita perhatikan sama-sama. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya. وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه. فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. Sadaqallahul azim. Baik, kita dengar dulu penterjemahan beberapa ayat tadi. Ada baca? Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 103. Katakanlah, wahai Muhammad, mahukah kami kabarkan kepada kamu akan orang-orang yang paling rugi amal-amal perbuatannya? Ayat 104, iaitu orang-orang yang telah sia-sia amal usahanya dalam kehidupan dunia ini, sedang mereka menyangka bahawa mereka sentiasa betul dan baik pada apa sahaja yang mereka lakukan. Ayat 105, merekalah orang-orang yang kufur ingkar akan ayat-ayat Tuhan mereka dan akan pertemuan dengannya. Oleh itu, gugurlah amal-amal mereka, maka akibatnya kami tidak akan memberi sebarang timbangan untuk menilai amal mereka pada hari kiamat kelak. Ayat 106, mereka yang bersifat demikian balasannya neraka Jahannam disebabkan mereka kufur ingkar
dan mereka pula menjadikan ayat-ayatku dan rasul-rasulku sebagai ejek-ejekan. Ya, itu satu versi penterjemahan. Arif ada? Baca terjemahan yang satu lagi. Katakanlah Muhammad SAW, apakah akan kami beritahukan kepadamu tentang orang yang paling rugi perbuatannya, iaitu orang yang telah sia-sia perbuatannya dalam kehidupan dunia ini, sedangkan mereka menyangka bahawa mereka berbuat sebaik-baiknya. Mereka itu adalah orang yang mengingkari ayat-ayat Tuhan mereka dan tidak percaya terhadap perjumpaan dengannya. Maka sia-sialah amalan mereka dan kami tidak mengadakan satu penilaian bagi amalan mereka pada hari kiamat. Demikianlah balasan mereka itu, neraka jahanam, disebabkan kekafiran mereka dan disebabkan mereka memperolok-olokkan ayat-ayatku dan juga rasul-rasulku. Baik, itulah dia terjemahan umum maksud pada ayat-ayat yang kita baca tadi. Mari kita perhatikan sama-sama daripada awal ayat 103. Qul, apa makna qul? Katakan olehmu. Ini fi'il amar. Katakan olehmu. Hal ni pertanyaan, adakah? Boleh juga apakah? Boleh juga maukah? Hal dia panggil apa? Istifham, pertanyaan. Nunabbi'u, nun tu kami, nunabbi'u kami khabarkan, kamu beritakan, kami beritahu. Tu kami khabarkan, kami beritahu, kum kamu, bi dengan al-akhsarina, orang-orang yang paling rugi itu. Jadi kalau kita baca wal asri, surah wal asri, Allah kata innal insana lafi khusrin, dalam kerugian. Jadi ini orang yang paling rugi, orang-orang yang paling rugi. A'malan, amal-amal. Rugi apa yang rugi? Keadaan amal-amal dia. Dia buat macam-macam amal, macam-macam aktiviti, macam-macam perbuatan. Kalau bahasa lain, macam-macam amal ibadah yang dia buat. Tapi Allah kata dia ni rugi. Dia dah buat macam-macam dah, tapi dah jadi orang yang paling rugi kerana amal-amal tu tak diterima. Jadi macam mana keadaan orang ini? Ayat berikut. Alladzina, orang-orang yang, mereka yang, Jadi orang-orang yang paling rugi itu adalah orang-orang yang atau mereka yang dhalla, telah sesatlah. Dhalla, telah sesatlah. Boleh juga telah menyesatkan. Sa'yu, amalan ataupun perbuatan. Sa'yu juga makna usaha. Hum, mereka. Jadi usaha mereka, amalan mereka, perbuatan mereka telah menyesatkan mereka lagi. Juga boleh bawa maksud telah sesatlah amal perbuatan mereka di al-hayati, penghidupan, ad-dunia, dunia itu. Jadi usaha mereka, amalan mereka dekat dunia ni jadikan mereka lebih sesat. Atau juga dia boleh bawa maksud segala usaha dia tu tak betul. Padahal walhal hum, mereka yahsabuna, mereka mengira, mereka menyangka, hisab, mereka kira, mereka sangka, anna, bahawasanya, hum, mereka, yuhsinuna, mereka berbuat baik, mereka berbuat baik, mereka baik, hasan, yuhsinuna, mereka baik, sun'an, usaha,
sun'an juga amalan, perbuatan, pekerjaan. Jadi mereka menyangka mereka berbuat baik keadaan amal usaha mereka tu, ya. Amal perbuatan mereka ataupun bahasa lain amal ibadah mereka tu mereka sangka dah buat betul dah. Tapi sebenarnya itu semua menyesatkan lagi ataupun mereka tak diterima akan amal perbuatan tu. Bismillah. Seterusnya Allah bagi tahu ulaika, mereka itu. Jadi Allah terangkan lagi siapa orang-orang ni. Ulaika, mereka itu alladzina, orang-orang yang kafaru, ni fi'il madi, telah kufur oleh mereka. Kufur tu maknanya telah engkar oleh mereka. Kalau bahasa Melayu kita daripada Arab dimelayukan telah kafir oleh mereka. Mereka kufur, mereka engkar bi, dengan ayati, ayat-ayat. Ayat mana keterangan-keterangan, ya. Rabbi, Tuhan, him, mereka. Jadi mereka mengingkari ayat-ayat Allah. Mereka mengingkari keterangan-keterangan wahyu yang datang dari Allah, kitab Allah, ya. Dan tu makna apa? Dan mereka orang-orang yang kufur. Liqa'i, pertemuan, nya, mana pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala, pertemuan dengan Allah. Tadi mula-mula mengingkar kufur dengan ayat-ayat Tuhan mereka. Sekarang ni mereka juga mengingkari pertemuan dengan Tuhan mereka ni. Fahabitat a'maluhum. Fa tu maka, ya, habitat makna telah gugurlah. Telah gugur ia. Ta tu ta muannas. A'malu, oleh amal-amal. Ini a'malu ni jamak. Ya, a'malu, amal-amal. Telah gugur ia oleh amal-amal hum, mereka. Jadi semua amal-amal perbuatan dia, kalau bahasa lain amal ibadah dia, tak diterima oleh Allah Ta'ala, maka dia gugur. Fala, fa, maka la, tiada, nuqimu, kami dirikan, kami tegakkan, ya, lahum, lam tu bagi hum, mereka. Yaumal qiyamati, yauma, hari, al-qiyamati, kiamat itu. Apa yang tak ditegakkan untuk mereka tu? Waznan. Waznan tu timbangan. Jadi timbangan amal kebaikan tak ditegakkan, tak diadakan bagi mereka. Jadi tidak ada kebaikan di sisi Allah Ta'ala apa yang mereka buat. Kerana apa? Kerana sikap pendirian mereka tadi kufur, mengingkari ayat Allah, mengingkari keterangan Allah, mengingkari kitab Allah, mengingkari peraturan Allah, dan juga tidak mengharapkan pertemuan dengan Allah di hari kemudian, ya. Seterusnya, zalika jazaohum, zalika itu, boleh juga yang demikian tu. Jaza'u, balasan, jaza'u, balasan, hum, mereka. Jadi balasan mereka, balasan untuk mereka di hari kemudian besok apa? Jahannamu, neraka Jahannam. Jadi balasan untuk mereka adalah neraka Jahannam. Pasal apa dia dapat neraka Jahannam? Bima kafaru, bi, dengan ma, apa yang kafaru, telah kufur oleh mereka. Tadi kan kufur, engkar, ya. Jadi kerana mereka kufur, kerana mereka engkar, mereka tak mau terima keterangan Allah, ayat-ayat Allah, itu satu. Wa, dan ittakhadhu, telah mengambil oleh mereka ayati, ayat-ayatku, ayat-ayat Allah. Mereka
ambil ayat-ayat Allah, ya. Wa dan rusuli, rasul-rasulku. Rusul ini jamak. Rasul-rasulku. Huzuan sebagai senda-sendaan. Senda-sendaan atau main-main. Jadi mereka menjadikan ayat-ayat Allah dan rasul-rasul Allah itu senda-sendaan, main-main, olok-olok. Jadi dalam hal itu dapat neraka Jahannam. Nauzubillah. Baik, mari kita ulang balik sama-sama. Saya baca, jemaah ikut. Qul, katakan olehmu. Qul, katakan olehmu. Hal adakah. Hal adakah. Hal maukah. Hal maukah. Boleh adakah, boleh maukah, apakah, boleh. Nunabbi'u, kami khabarkan. Nunabbi'u, kami khabarkan. Kum, kamu. Kum, kamu. Bi, dengan. Bi, dengan. Al-akhsarina, orang-orang paling rugi. Al-akhsarina, orang-orang yang paling rugi. A'malan, amalan-amalan. Amalan, amalan-amalan. Jadi amalan tu makna keadaan amal-amal dia. Sebab bila baris atas, kalau kita belajar kawaid bahasa Arab, dia ada beberapa maksud ataupun beberapa kategori. Antaranya adalah keterangan bagi sesuatu perkara. Jadi sekarang ni keadaan amal-amal yang orang yang beramal, keadaan amal-amal dia orang yang paling rugi. Seterusnya, alladzina, orang-orang yang. Alladzina, orang-orang yang. Dhalla, telah menyesatkan oleh ia. Dhalla, telah menyesatkan oleh ia. Sa'yu, oleh usaha. Sa'yu, oleh usaha. Hum, mereka. Hum, mereka. Fi, di. Fi, Al-hayati, penghidupan. al-hayati, penghidupan. Ad-dunya, dunia itu. Ad-dunya, dunia itu. Wa wal hal. Wa wal hal. Hum, mereka. Hum, mereka. Yahsabuna, mereka mengira. Yahsabuna, mereka mengira. Anna, bahwasanya. Anna, bahwasanya. Hum, mereka. Hum, mereka. Yuhsinuna, mereka berbuat baik. Yuhsinuna, mereka berbuat baik. Sun'an, usaha. Sun'an, usaha. Usaha, amalan atau perbuatan. Jadi mereka mengira mereka dah buat baik dah. Telah berbuat baik dalam usaha dan amal mereka tu. Seterusnya, ulaika, mereka itu. Ulaika, mereka itu. Alladzina, orang-orang yang. Alladzina, orang-orang yang. Kafaru, telah kufur oleh mereka. Kafaru, telah kufur oleh mereka. Kufur, boleh juga telah engkar oleh mereka. Bi, dengan. Bi, dengan. Ayati, ayat-ayat. Ayati, ayat-ayat. Ayat-ayat mana keterangan-keterangan. Rabbihim, Tuhan mereka. Rabbihim, Tuhan mereka. Wa dan. Wa dan. Liqa'ihi, pertemuannya. Liqa'ihi, pertemuannya. Fa, maka. Fa, maka. Habitat, telah gugur ia. Habitat, telah gugur ia. A'malu, amal-amal. A'malu, amal-amal. Hum, mereka. Hum, mereka. Fa, maka. Fa, maka. La, tiada. La, tiada. Nuqimu, kami dirikan. Nuqimu, kami dirikan. Lahum, bagi mereka. Lahum, bagi mereka. Yaumal qiyamati, di hari kiamat itu. Yaumal qiyamati, di hari kiamat itu. Waznan, timbangan. Wazna, timbangan. Timbangan amal kebaikan tak ada. Zalika, yang demikian itu. Zalika, yang demikian itu. Jaza'u, balasan. Jaza'u, balasan. Hum, mereka. Hum, mereka. Jahannamu, neraka Jahannam. Jahannamu, neraka Jahannam. Bi, dengan. Bi, dengan. Ma, apa yang. Ma, apa yang. Kafaru, telah kufur oleh mereka. Kafaru, telah kufur oleh mereka. Wa dan. Wa dan. Ittakhadhu, telah mengambil oleh mereka. Ittakhadhu, telah mengambil oleh mereka. Ayati, ayat-ayatku. Ayati, ayat-ayatku. Wa dan. Wa dan. Rusuli, rasul-rasulku. Rusuli, rasul-rasulku.
Huzuan sebagai senda-sendaan. Huzuan sebagai senda-sendaan. Ataupun keadaan senda-sendaan. Jadi itulah sampai situ kan? Okey. Jadi itulah beberapa ayat yang menjelaskan kepada kita ada golongan yang paling rugi. Jadi kalau tengok dalam kitab tafsir, ayat ni mula-mula ditujukan kepada ahlul kitab, Yahudi dan Nasrani. Sebab mereka kata mereka ikut kitab. Kitab apa? Yahudi kata mereka ikut kitab Taurat. Nasrani kata mereka ikut kitab Injil. Tapi sebenarnya mereka mengingkari ajaran kitab juga. Antara perkara pokok yang patut ataupun yang wajib mereka terima adalah Allah janjikan akan Allah bangkitkan Nabi Rasul akhir zaman. Dan mereka tahu, disebut dalam kitab-kitab mereka. Dalam Quran pun ada Allah sebutkan bahawa mereka ni tahu. Bahkan Nabi Isa bagi tahu akan ada Nabi Rasul selepas aku. Namanya Ahmad. Ahmad tu sama juga dengan nama Muhammad, mana orang yang terpuji. Jadi dalam kitab-kitab terdahulu telah pun menyatakan akan datangnya Rasul Nabi akhir zaman dengan namanya. Jadi mereka bila sebelum Nabi dan Rasul dibangkitkan, mereka menunggu-nunggu. Tapi bila Rasul telah dibangkitkan, wahyu telah diturunkan dan Nabi dah mula berdakwah, mereka tak mau terima. Mereka tak mau masuk ikut ajaran Al-Quran. Maka mereka menjadi orang yang menentang. Tapi dalam keadaan mereka menyangka mereka ni orang yang betul. Dalam Quran ada ayat yang menerangkan waqalu la yadkhulul jannah illa man kana hudan aw nasara. Mereka berkata sekali-kali tidak akan dia masuk syurga melainkan orang yang hudan aw nasara, orang Yahudi ataupun Nasrani. Tilka amaniyuhum. Itu semua angan-angan mereka saja. Jadi mereka rasa mereka betul. Kalau mereka betul-betul beriman, mereka hendaklah beriman dengan Al-Quran, beriman dengan Rasul yang dibangkitkan dan menerima ajaran Islam. Tapi kerana angkuh, sombong yang ada dalam diri mereka, majoriti daripada mereka menolak, tak mau terima. Tak mau terima ajaran Islam, tak mau terima Nabi Muhammad SAW sebagai Nabi Rasul akhir zaman, penutup para Rasul dan para Anbiya. Maka apa yang mereka buat, walaupun dengan pengakuan kononnya mereka ni ahlul kitab, mengikut kitab, tapi bila datang Nabi Muhammad, apabila dah sampai Quran, mereka tak mau ikut, maka mereka dah menzalimi diri mereka sendiri. Dan Allah sebut, Allah kutuk mereka sehingga setiap kali kita membaca suratul Fatihah, kita mengingatkan diri kita, tak mau kita ikut jalan orang itu. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bukan, tak mau kita jalan orang yang dimurkai atas mereka, dan tak mau kita jalan orang yang sesat. Jadi al-maghdubi alaihim adalah golongan Yahudi, humul Yahud, kata Nabi SAW. Siapa ad-dhalin? Golongan yang sesat. Humul Nasara, kata Nabi SAW. Orang Nasara ni orang apa? Kristian. Jadi kita tak nak. Dan mereka buat macam-macam usaha supaya umat Islam ikut mereka dalam cara beragama. Dulu kan kita dah baca dalam surah Al-Baqarah, Allah beritahu, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Sekali-kali tidak akan reda terhadap engkau wahai Muhammad dan juga umat engkau oleh Yahudi dan Nasrani itu, hatta sehinggalah tattabi'a millatahum, engkau ikut milah agama mereka, ikut agama mereka, ikut cara mereka beragama. Jadi dalam hal ini kita kena
ambil perhatian sungguh-sungguh bila Allah beritahu, ya. Kerana musuh-musuh akan sentiasa berusaha untuk mereka pesongkan umat Islam ni daripada mengikut ajaran Al-Quran yang telah Allah turunkan, ya. Jadi Allah beritahu, qul inna hudallahi huwal huda, katakan olehmu wahai Muhammad, sesungguhnya petunjuk Allah itu adalah al-huda, petunjuk itu. Wala ini taba'ta ahwa'ahum ba'dal ladzi ja'aka minal ilm, sekiranya engkau mengikut hawa-hawa nafsu mereka, kehendak mereka, perancangan mereka, peraturan mereka, sistem mereka, selepas datang kepada engkau ilmu, iaitu pengetahuan dari Allah, kitab Allah, syariat Allah, agama Islam ni, ya. Kalau engkau ikut mereka sedangkan dah sampai kepada engkau ilmu dari Allah yang melarang, yang mengingatkan jangan ikut Yahudi Nasrani, tapi kamu masih ikut, apa jadi? Malaka minallah min waliyin wala nasir, tiada bagi engkau daripada Allah min waliyin, daripada penjagaan, pemeliharaan, wala nasirin, dan tidak juga pertolongan. Jadi mereka adalah golongan yang paling rugi. Maka siapa saja di kalangan umat Muhammad yang ikut jejak langkah mereka, maka dia pun akan jadi golongan paling rugi. Apatah lagi kalau Al-Quran dah ada di sisi kita, ya, As-Sunnah ada di sisi kita, kenapa mesti ikut jalan yang mereka telah lalui, iaitu jalan orang yang paling rugi, iaitu apa yang mereka buat. Kafaru bi ayati rabbihim, kufur, engkar mereka dengan ayat-ayat Tuhan mereka. Jadi hari ini umat Islam ramai ikut perangai Yahudi dan Nasrani kerana kufur, engkar terhadap Al-Quran, kufur dan engkar terhadap As-Sunnah, kufur dan engkar terhadap syariat Islam. Ini bahaya ni. Jadi kalau orang tak jelas lagi, maka kita kena jelaskan contoh macam mana. Contohnya dalam sudut bidang ekonomi. Hari ini umat Islam, mereka menerapkan sistem ekonomi kapitalis, riba base, sekular, dan ini adalah berlawanan dengan apa yang Allah syariatkan. Begitu juga umat Islam yang mengambil undang-undang sekular, mengambil undang-undang common law, mengambil undang-undang buatan manusia dengan meninggalkan undang-undang Allah. Ini juga adalah contoh, ya, kufur engkar. Sehingga Allah beritahu, wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun, ya, barang siapa yang tiada dia berhukum, memutuskan dengan apa yang Allah turunkan, maka boleh nanti dia jadi golongan orang yang kafir. Jadi dalam hal itu umat Islam janganlah merosakkan iman dan keislaman mereka dengan meninggalkan hukum Allah, perintah Allah, syariat Allah. Begitu juga kalau kita tengok dalam sudut mahkamah. Hari ini di dunia umat Islam bukan mahkamah Islam, mahkamah apa dia panggil, mahkamah apa, awam, civil court. Ini berlaku dan bukan di Malaysia aja, di negeri-negeri kaum muslimin. Apa yang berlaku, undang-undang Allah tu tak diterapkan. Mahkamahnya bukan mahkamah Islam, ya. Baru-baru ni saya dengar lagi ada orang yang bagi tahu macam mana Netanyahu ni lah Perdana Menteri Zionis Israel tu, Zionis apa, Yahudi, mereka tubuhkan negara yang dia panggil Israel. Nama Israel tu nama mulia tapi letak pada tempat yang salah. Maka Netanyahu ni dia kata nak heret ke mahkamah ICJ, International Court of Justice. Jadi apakah kita boleh percaya dengan sistem mahkamah yang dibuat oleh orang kafir? Sebenarnya itu adalah amalan perbuatan yang tidak ada nilai kebaikan di sisi Allah Ta'ala. Kerana apa? Orang macam tu sebenarnya dia kena diputuskan dengan hukum Allah, ya, dengan keputusan dari Allah, ya, dan mahkamahnya mestilah dengan mahkamah yang ikut peraturan dan syariat Allah. Tapi hari ini dunia umat Islam kita lemah, sehingga di negeri-negeri kaum muslimin pun dah tidak ada mahkamah Islam. Ada pun nama mahkamah syariah,
tidak ikut syariat Islam sepenuhnya dengan sebenar-benarnya, ya, campur aduk hak dengan batil, maka tak kiralah berapa tahun dia turun naik mahkamah untuk bicara, tapi di situ tidak ada amal soleh yang berlaku, tetapi menjadi satu dosa pula, maksiat. Kerana apa? Mengikut apa yang ditaja, yang dibawa oleh sistem kufur ataupun sistem Yahudi dan sistem Nasrani. Jadi di situlah yang kita umat Islam jangan ikut. Jadi kata Nabi SAW, "Latattabi'unna sanana man kana min qablikum." Sesungguhnya kamu umat Islam ni pasti akan mengikut sunnah perjalanan orang-orang yang terdahulu daripada kamu. Shibran bisyibrin, mana sejengkal demi sejengkal, sikit makin lama makin banyak. Wa dhira'an bi dhira'in, sehasta demi sehasta, mana makin banyak. Sejengkal kita kena tahu ni sejengkal, sehasta ni gini, sehasta sampai segini. Hatta law dakhala juhra dabbin, sehinggalah kalau mereka masuk lubang biawak, la tabi'tumuhum aw kama qala, sesungguhnya pasti kamu akan ikut mereka. Jadi kata Nabi, dia akan ikut sepenuhnya dengan menyelam dalam lubang biawak. Maka kalau cari mana orang tu dah hilang, tak nampak. Kerana apa? Dia dah ikut sepenuhnya, bukan ikut sikit-sikit lagi, bukan ikut banyak-banyak, tapi ikut sepenuhnya. Jadi sahabat bertanya, al-Yahud wan Nasara, apakah Yahudi Nasrani yang akan diikuti ini? Qala, kata Nabi, faman, maka siapa lagi kalau tidak Yahudi dan Nasrani. Jadi kita hari ini dalam kehidupan umat Islam, kita kena faham sistem ekonomi dah tak ikut syariat Islam, sistem perundangan dah tak ikut syariat Islam, sistem mahkamah dah tak ikut apa yang Allah syariatkan, sistem pemerintahan ataupun kita kata siasah, sepatutnya siasah syariah, siasah politik mengatur urusan umat kena mengikut apa yang disyariatkan, itu pun tak berlaku. Dalam hal kenegaraan, sepatutnya negara itu mestilah negara Islam, dan bila negara Islam, dasar luar negaranya juga dasar luar negara Islam. Negara membawa dakwah Islam ke seluruh pelosok dunia. Itulah yang dilakukan oleh Rasul dan para sahabat. Tapi hari ini perkara itu tak berlaku. Itu sebab kita kena meneliti dan mengkaji Al-Quranul Karim dan As-Sunnah, dan kita pun kena faham realiti apa yang ada. Segala penyimpangan daripada apa yang disyariatkan kena dibetulkan. Tak boleh kita ikut terus kebatilan ataupun kesalahan yang dah turun-menurun berlaku. Namun kita tahu akhir zaman Islam pasti akan kembali meneraju kepimpinan dunia, tapi dia bukan berlaku dengan tiba-tiba ataupun secara automatik, tetapi dia kena diusahakan. Jadi bila kita meneliti Al-Quran, Allah perintahkan, ya ayyuhalladzina amanu kunu ansarallah, wahai orang beriman, jadilah kamu pembantu-pembantu dalam menegakkan agama Allah. Jadi Allah suruh kita. Ayat lain Allah kata apa? Aqimuddin wala tatafarraqu fi, dirikan oleh kamu akan ad-din. Kita selalu aqimus salah, dirikan solat. Ya, sekarang bukan solat saja, semua cabang utama di dalam ajaran Islam ini kena dilaksanakan, ya. Jadi cabang-cabang utama itulah yang kita bincang tadi, ya. Ekonominya, pendidikannya, sistem perundangan, mahkamah keadilan, sistem sosial pergaulan dalam masyarakat, siasah politik pemerintahan mengatur urusan umat, dan juga hal-hal yang terkait dengan kenegaraan. Kerana Islam dia ada kenegaraan mengikut apa yang Allah telah syariatkan. Ada kitabnya. Contohnya Imam Mawardi menulis kitab Ahkamus Sultaniyah. Itulah kitab yang membincangkan asas bagaimana hukum-hukum pemerintahan yang perlu diterapkan, perlu dilaksanakan oleh umat Islam. Ada banyak lagi kitab-kitab lain, termasuk juga kitab yang ditulis oleh Imam Abi Ya'la berkenaan dengan Ahkamus Sultaniyah juga, hal pemerintahan, dan juga banyak kitab-kitab lain yang ditulis oleh ulama-ulama Islam yang terkemudian, yang macam mana cara mengatur urusan umat itu, cara mengatur siasah politik kenegaraan mengikut apa yang Allah syariatkan. Jadi kalau
tidak diikuti apa yang Allah perintah dan syariatkan ini, maka rugilah. Kalau manusia, orang yang mengaku beriman, mengaku Islam, tapi meninggalkan agama Islam, meninggalkan ajaran Islam, meninggalkan syariat Islam, ikut pula apa yang dibawa oleh Yahudi dan Nasrani, maka alangkah ruginya. Jadi Allah Ta'ala ingatkan, wala inittaba'ta ahwa'ahum ba'dalladzi ja'aka minal ilm ma laka minallah min waliyyin wala nasir. Jika sekiranya kau mengikut hawa nafsu, kehendak mereka, perancangan mereka, undang-undang mereka, sistem mereka, ba'dalladzi ja'aka minal ilm, selepas telah datang kepada engkau akan ilmu, pengetahuan dari Allah, maka ma laka minallah min waliyyin wala nasir, tiada bagi engkau pertolongan daripada Allah Ta'ala, dan tidak juga bantuan daripada Allah Ta'ala, tidak juga penjagaan pemeliharaan daripada Allah Ta'ala. Malaka minallah min waliyin, tiadalah bagi engkau daripada Allah Ta'ala min waliyin, daripada wali itu ada penjagaan pemeliharaan, wala nasirin, dan tidak ada pertolongan. Jadi kita tak mahu jadi golongan yang paling rugi, maka untuk itu kita hendaklah berusaha untuk mengikut kebenaran yang Allah datangkan, syariat Allah datangkan, supaya kita jadi orang yang khairah ummah, umat terbaik, dan juga menjadi golongan yang al-a'lau, yang paling tinggi. Allah kata wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Jangan kamu rasa lemah, jangan kamu rasa duka cita, kamulah yang paling a'lau. A'lau maknanya paling tinggi, paling mulia, in kuntum mu'minin, jika sebenarnya kamu benar-benar orang yang beriman. Jadi saya kira okey, dah sampai masuk waktu isyak. Itulah sedikit perkongsian pada malam ini. Moga-moga apa yang telah kita teliti daripada ayat-ayat daripada suratul kahfi dan ayat-ayat dan hadis tadi dapat kita iktibar pelajaran daripadanya. InsyaAllah kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha